Oke, terima kasih Saudari Leona. First of all, bagi pihak Jabatan Pengairan Saliran kami mengucapkan terima kasihlah kepada penganjur dan yang RE2 project itu pun kami terlibat juga. Dia punya launching last year dengan apa itu SUT KPLB dan berbagai pihak DO pun semua pun sana. Dan saya dimaklumkan ada 7 site pilot site tu, and one of them is in Terian, kan? Losi? Terian ke Buayan? Lebih kurang sana. Oke, so kami nampak itu project, and then dia sangat rapat dengan tugas kami. Because saya tengok one of the komponen yang antara yang paling penting adalah pengurusan tadahan. Sebab itu, bila kami kena jemput, saya rasa bagus juga kita share. Sebab kami punya salah satu fungsi di Jabatan Pengairan Saliran ini dia sangat low profile. Banyak orang belum tahu kan. So kita kena buat sharing session lah. So hari ini saya akan share tentang dua elemen penting dalam pengurusan sumber air, yaitu kawasan perlindungan air dan kawasan pemeliharaan air dari perspektif pengurusan sumber air berdasarkan enactment. Ini bukan anulah, ini based on enactment yang ada di Sabah yang diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri. Apa sebenarnya di dalam itu yang berkaitan dengan pengurusan tadahan? Okay, next. Okay, ini kandungan saya punya sharing, lebih kurang ada 6. Saya bagi sedikit pengenalan. Enactment tu apa tujuan enactment tu karena kasih wujud kan kawasan tadahan air, pelbagai pendekatan pewartaan. Sebab dalam enactment tu salah satu dia punya komponen adalah untuk mewartakan satu kawasan. Tapi pendekatan tu bukan satu lah, ada beberapa saya akan share dan pengalaman kami dalam proses untuk mewartakan apa susah, apa senang dia, apa isu dan cabaran lah. Dan keenam rumusan. Okey, next, sorry ya. Okey, ini sedikit silap setting. Sedikit maklumat tentang jabatan kami, Jabatan Pengairan dan Saliran. Banyak orang hairan, Jabatan Pengairan Saliran buat sumber air kah dia bilang. Dia punya fungsi. Untuk makluman, Jabatan Pengairan dan Saliran, dia punya fungsi adalah pelbagai. Dan pada tahun 2015, bila enactment itu diwujudkan, jadi kerajaan pun berfikir, siapa mau jadi pengarah sumber air? Sebab dalam itu ada peruntukan untuk melantik seorang pengarah sumber air. Dari beberapa tahun tu, enactment itu 1998. Dia lantik tahun 2005. Kau just ingat berapa tahun dong berfikir. 2005 baru lantik JPS sebagai pengarah sumber air. Di bawah enactment, section 12 enactment sumber air. So sekarang pengarah saya itu dia ada 2 kepala lah. Satu yang banjir kan, kita selalu tengok JPS, banjir, hydrology station, kasih air di sawah. Tapi yang baru ini adalah pengurusan sumber air yang saya bilang ada low profile sikit sebab dia kena kasih pak saja. Tanpa tambahan kaki tangan. Kan dia fungsi baru lah. Okay, basically kami punya jabatan ni 1967, tua sudah. 1967, tapi dia punya fungsi banyak. Next. Okay, ini fungsi dia. Salah satu fungsi asal kami tebatan banjir. Yang biasalah kalau ada banjir, kami try itu kasih minimum the risk, minimize the risk. Kan sekarang kalau kau tengok projek tebatan banjir beratus juta memang tu tidak efektif. Kan banyak orang komen-komen netizen lagi. Itu salah satu lah kami sedang berusaha. Kedua, kejuteraan pantai. Kalau ada hakisan yang boleh memberi risiko kepada apa-apa kita punya property, biasanya jabatan akan buat. Pengairan dan saliran pertanian ini salah satu macam fungsi sosial kami kepada petani-petani. Ya, kami try ambil air dari sungai dan salurkan sampai sawah diorang supaya diorang boleh menanam padi. Next, kejuteraan sungai. Ini yang pembaikan sungai di bawah ini. Dan juga salah satu penting dalam komponen RE itu ini ada data. Saya difahamkan tadi sangat memerlukan data. So jabatan kami juga membuat serapan data hidrologi hujan, aliran air. Kami ada stesen-stesen di seluruh Sabah dan itu yang biasanya orang pakai untuk designing. Dan yang terakhir itu pengurusan sumber air yang saya akan share serba sedikit pada hari inilah. Okay, next. Alright, ini undang-undang yang saya sebut tadi. Diluluskan di Dewan Undangan pada tahun 1998, to be exact, 30 September. Itu sitting dia masa itu. Dan dikuatkuasakan 2 tahun kemudian, 1 Jun 2000. Jadi sekarang ini 22 tahun sudah sebenarnya dia dikuatkuasakan, tapi masih ramai orang tidak tahu kewujudan undang-undang ini. Nasib, sorry. Jadi macam undang-undang lain juga dia ada 8 bahagian dan 67 section peruntukan di bawah itu. Kan? Jadi
yang antara dua elemen penting, especially institution setup, dalam enactment ini dia mewujudkan satu majlis sumber air negeri. Ini majlis ni biasalah, di mana-mana ada majlis, dia terdiri daripada ahli-ahli dan pengerusi dia. Buat masa ini adalah yang amat berhormat Ketua Menteri, dan setiausaha kepada majlis ini adalah setiausaha hasil bumi. Banyak orang salah faham. Dia orang ingat pengarah Jabatan Pengairan yang setiausaha. Sebenarnya bukan. Pengarah kepada majlis ini adalah setiausaha kepada majlis ini adalah setiausaha hasil bumi. Okey. Dan yang kelima, salah satu peruntukan yang sangat penting juga adalah dia mewujudkan peruntukan untuk melantik pengarah yang saya sebut tadi, di mana pengarah JPS dilantik sebagai pengarah sumber air. So dia dilantik mengikut nas undang-undang lah. Sebab ada kes-kes court baru-baru ni mempertikaikan pelantikan kan. Kalau kamu ingatlah itu kes. So ini dia betul-betul ikut yang itulah. Okay, next. Alright, ini tujuan dia. Kalau enactment itu diwujudkan tujuan dia, tapi dia panjang. Saya coba kasih singkat. Next. Okay, ini tujuan dia adalah satu, ekonomi, kedua, sosial, dan ketiga, persekitaran. Okay. Dan biasalah kita akan plan apa-apa sumber asli di Sabah memang untuk tujuan masa depan juga lah kan. So this is the tujuan enactment Sumber Air Negeri Sabah 1998. Next. Okay, kita punya apa ini? Kita punya keyword hari ini adalah pengurus watershed management. Dalam bahasa Melayu dia sebut tadahan lah. So ini physically kalau mungkin saya share. Coba aku kasih next lah. Okay, ini kita punya muka bumi yang selalu. So kalau kamu nampak yang merah tu, dia adalah sempadan kawasan tadahan. Biasanya dia di kawasan yang paling tinggi. Kita panggil beting gitu. Macam ridge kalau English kan, ridge. So basically kami akan delineate dia punya boundary itu based on itu. Tujuan dia, coba kasih next, brother. Okay, sebab kita bagikan aliran air. Ya, bila dia hujan sana, dia mengalir di sana, dan next. Kalau hujan sebelah sini, so dia tidak akan interrelated. So bila kamu nampak dalam maps kami ada garis merah, itulah maksud dia. Okay, kami kasih bagi itu muka bumi supaya aliran air itu sangat jelas di mana dia pergi. Kalau kita buat something di sini, kan? Let's say sekarang kita punya turbine di sini. Ini yang tujuan RE2 roadmap nih. Kalau kita kacau ini, for sure ini akan terganggu. Basically begitu. Alright, next. Ini basic lah kan. Okay, ini yang kita mau tahu. Dalam enactment yang saya sebut tadi, apa peruntukan berkaitan dengan pengurusan kawasan tadahan? Very specific. Sebenarnya banyak lagi peruntukan river reserve, peruntukan untuk ini. But today kita akan tengok apa sebenarnya dalam enactment tu yang kita boleh guna. Especially untuk untuk project owner, diorang mau come up with protokol tadi, kita akan selit di mana kita boleh kasih link enactment ini dengan protokol yang akan dibangunkan untuk RE itu. Alright, next. First one is Section 34. Ini macam mau jadi lawyer sudah sih kita. Section 34, dalam itu dia memperuntukkan kerajaan boleh membangunkan rancangan pengurusan tadahan. Okay? Rancangan maksud dia plan, management plan. Ada, Section 34. Kalau kamu nampak ada catchment management plan, it based on Section 34 of the enactment. Okay? Bukan kita buat-buat saja, orang bilang, mana dia punya puncak kuasa? Selalu orang tanyakan, mana puncak kuasa dia? It's actually based on Section 34, di mana very detail dia bagi tahu rancangan pengurusan mesti ada itu. Deskripsi tadahan tu, deskripsi rancangan. Satu, sumber air tadahan. Okay, ini data. Kedua, keadaan tadahan. Ini land use mapping. Ketiga, analisa sumber dan sebab penurunan kualiti. Kan? Kita akan buat analisis lah. Dalam plan itu, ringkasan perundangan dan kawalan pentadbiran sedia ada atau yang kita cadang, langkah-langkah perlindungan, penggunaan dan pemajuan tanah dalam tadahan. Mungkin dia di bawah sudah, sebelah sana tidak berapa nampak, tapi boleh berdiri ya. Berdiri tengok gitu kalau tidak nampak. Yang kelima itu strategi. Mesti rancangan pengurusan ini yang paling penting apa strategi kita. So basically rancangan itu akan mengandung ini. Jadi siapa-siapa berminat mau jadi konsultan untuk come up with the management plan, dan inilah dia punya apa itu kandungan plan. Alright, Section 34. Next. Dan Section 35. Okay. Dia bilang untuk membangunkan rancangan dia ada prosedur dia. Okay. Jadi prosedur itu
Majlis boleh sebelum meluluskan rancangan, let's say kita ada satu rancangan under section 34, ada satu rancangan lah, biasa kita akan ada dokumen. This is the plan, dia bilang kan. Lepas itu dia akan perlu pergi section 35, bentang kepada majlis. Yang saya sebut tadi itu dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Kita bentang, jadi sebelum meluluskan rancangan, dia bilang menghendaki pengarah untuk berunding. Ini yang paling penting dengan mana-mana pihak berkuasa awam, kumpulan industri atau pihak lain yang berkemungkinan terkesan oleh rancangan itu. Let's say salah satu strategi dalam rancangan adalah untuk menggezetkan satu kawasan sebagai kawasan perlindungan air, which mean totally lock up. Tidak boleh lagi tidak boleh bagi tanah, tidak boleh potong hutan. So, dia mesti ada impact to those yang duduk di persekitaran. So, dia bilang majlis dalam undang-undang tu mesti consult. Basically dia punya keyword mesti consult. Jadi mungkin yang protokol nanti itu jangan takut sebab dalam enactment tu sendiri cakap. Dia punya gist tu dia bilang mesti consult. Okay? Banyak kadang-kadang bulldoze dia bilang tidak. Once ada dokumen kau kena present to the majlis, dia akan check whether kau sudah consult atau tidak. Alright? Untuk makluman kami ada consultation program, itu sebab saya tidak boleh berada sini sepanjang masa. On Wednesday di Kampung Bingkur. Untuk tujuan begini juga. Okay? Lepas itu majlis akan sure kepada TYT untuk mewartakan rancangan. Mana-mana kawasan yang perlu diwartakan, kita akan wartakan. Dan pihak berkuasa awam akan melaksanakan rancangan. Sebelum rancangan itu, bukan JPS saja itu. Dia ada banyak. Macam town planning akan buat ini. Kan? Majlis daerah akan buat ini. Jabatan air akan buat ini. Jabatan tanah, freeze the land. Lebih kurang rancangan itu akan begini. So, section 34, rancangan, section 35, di majlis akan pastikan rancangan itu sudah consult kepada stakeholder yang akan terkesan. Si Nosi macam senyum sudah. Ada sinar kah Nosi? Okay, section 36. Yang ini adalah dua kawasan yang sangat penting dalam enactment. Dalam enactment ni dia boleh menggezetkan dua jenis kawasan tadahan. Ada orang sebut itu kawasan tadahan air tu, tapi orang tidak tahu dalam enactment sebenarnya ada dua jenis kawasan tadahan. To be specific, yang pertama adalah kawasan perlindungan air ataupun water protection area. Jadi kalau kami selalu bilang 36. Di DO pun tahu sudah itu. Kalau kami meeting di daerah, kami ada jawatan kuasa pengurusan tadahan, dia bilang 36 kah 38. Dia sebut begitu saja. 36 means kawasan perlindungan air. Keyword is lindung. Dalam ini, bila dia diwartakan di bawah 36, inilah kejadian dia. Tiada tanah boleh diberi milik selepas itu di bawah peruntukan ordinan tanah. Tidak boleh sudah apply tanah kan? Boleh apply tapi kena reject. Once dia warta di bawah section 36. Okay? Sekarang banyak orang kampung yang ada gravity, dia orang paksa kami tu di atas tu, tolonglah section 36. Kami terima banyak lah di Ranau, kan? Dia orang sangat memerlukan itu air, so dia paksa tu. Kasih cepatlah dia bilang. Okay? Section 36. Satu, tiada lagi boleh diberi milik tanah. Yang kedua, tiada orang selepas itu dibenarkan untuk mendirikan struktur. Tiada sudah mau buat sulap-sulap ya. Membangunkan ladang atau membersihkan tanah. Nah, tiada sudah lagi kan? Section 36.3, tanah yang telah diberi milik, kalaulah ada. Kan? Dalam rancangan itu bila kita prepare rancangan, ini kawasan penting sepatutnya sebab dia curam, tapi sebelum ini sudah diberi milik, kita boleh ambil balik tanah, ikut ordinan pengambilan balik tanah. Macam projek-projek kerajaan, dia buat acquisition kan, land acquisition, sama, proses dia sama. Kalau kau ada tanah sudah sana, dan kerajaan rasa dia penting untuk sumber air, dan perlu untuk digezetkan di bawah 36, boleh ambil balik. Okay? 36.4, tanah dalam kawasan perlindungan air, tertakluk kepada kawalan pengarah sumber air. Okay? Kecuali, ini selalu hutan mau tanya. Rizab hutan yang termasuk dalam kawasan perlindungan air, tertakluk kepada kawalan pengarah Jabatan Perhutanan. Very clear, undang-undang sudah pikir itu. Let's say dia bilang, 36 bila kita study, ada kawasan ini semua penting untuk sumber air, dan salah satu kawasan itu sebahagian dia adalah existing forest reserve, ataupun sudah diwarta. Jadi siapa punya kuasa? Tanya, kan? Dia tanya, itu section 36 tuh? Tidak. Dia sebenarnya masih di bawah kawalan Jabatan Perhutanan. Okay? Ini very clear dalam undang-undang.
Ini saya copy satu persatu ini. Saya mau kasih ringkas, saya takut salah konteks. Alright, section 36 clear. Kawasan perlindungan air. Dan ini perkara yang tidak boleh buat. Next. Dan ada satu lagi yang tidak berapa ketat. Dia panggil kawasan pemeliharaan air. Okay. Di bawah kawasan pemeliharaan air, ini 38 lah. 36 perlindungan, 38 pemeliharaan. 38 ini kita mau pelihara saja. Dia penting, tapi banyak isu di dalam, kita tidak boleh kasih jadi 36. So kita coba pelihara lah. Dan ini dia punya, do's and don'ts. Next. Oke, kawasan tanah di mana perlu untuk mengawal, menghadkan atau ubah suai. Nampak tuh? Kita kawal, kita hadkan, dan kita ubah suai aktiviti saja. Yang tadi itu tidak boleh sudah apply, tidak boleh potong hutan, tidak boleh buka ladang kan. Ini masih boleh, tapi kita mau kawal, kita had, dan kita ubah suai aktiviti dalam kawasan itulah. Jadi tujuan dia untuk kita halang pencemaran air, biasalah, supaya quality dan quantity itu sentiasa ada. So ini ada satu choice lagi, kalau macam tidak boleh sudah kasih perlindungan, inilah kita boleh runding-runding. Jadi kita tengok, ini yang susah sikit sebab dia melibatkan 3 perkataan yang sangat subjektif. Mengawal, menghadkan, mengubah suai. Macam mana mau kawal lah? Mau kasih had sampai limit mana? Kita ubah suai, macam mana kita ubah suai? Kan dia very subjektif. So next, sebab itu, bila kita mau istiharkan di bawah 38 ini, dia mesti disertakan dengan, dia bilang, Nina, tujuan pengistiharan, pengubahsuaian, syarat-syarat atau spesifikasi-spesifikasi yang terpakai kepada aktiviti, langkah-langkah atau rancangan. Dia mesti very specific. Okay? Dalam ni, kalau kita mau istiar di bawah 38. Inilah orang bilang, kasih saja bawah 38. Dia ingat, oke, kita lukis 38 menit. Tidak, dia sebenarnya mau ada ini. Very detail on the activity dan very specific to that particular area. Jadi bila kita akan wartakan 38, dia akan ada satu, dia panggil peraturan-peraturan kawasan pemeliharaan air di mana. Begitu. Dia very specific tuh. Macam forestry juga, dia very specific tuh. Hutan simpan kuamut, hutan simpan, dia very specific. Dan jenis-jenis aktiviti, langkah-langkah atau rancangan yang tidak boleh diusahakan. What is do's and don'ts, dia bilang tuh kan, ada dalam tuh. Kan? Atau boleh diusahakan dengan cara dan pada lokasi tertentu. Basically dia mau menghadkan, dia mau kawal, dan dia mau ubah suai aktiviti supaya penurunan kualiti dan kuantitas air dapat dikawal. Oke, itu dia 36 dan 38. Harap-harap clear lah kan? Kalau tidak boleh 36, kita boleh pergi 38. Next. Oke, ini yang kuasa pengarah dalam section 38. Kalau kawasan pemeliharaan, inilah dia bilang, mengambil langkah-langkah untuk memperlahankan, mengurangkan atau mencegah air daripada, basically, menanam jenis-jenis tumbuhan yang tertentu, basically mengawal kan, memindah struktur, boleh pindah struktur juga, mengusahakan suatu aktiviti dalam satu cara yang tertentu, dan mengambil langkah-langkah lain untuk mencegah penurunan kualiti sumber air. Ini kuasa pengarah di bawah 38 dan dia akan execute dia punya kuasa ini based on perintah yang peraturan yang saya sebut tadi itu. Setiap kawasan dia akan ada perintah, dia akan guna perintah itu di bawah dia punya kuasa di sini. Oke, next. Oke, inilah yang penting. Takkanlah kita mau turun saya itu perintah kan. So sekali lagi enactment ini sangat mementingkan consultation. Dia bilang pengarah hendaklah memikirkan kemungkinan kesan ekonomi dan sosial ke atas pemunya atau penduduk tanah pada siapa arahan diberi. Ini saya rasa, bila saya tanya AG, ini yang bikin lambat proses. Dia terlampau banyak consultation, tapi saya rasa ini sustainable development punya, begitu kan, dia bilang mesti ada consultation, FPIC, semua itu mesti mau ada. So I guess, siapa yang draft ini undang-undang, dia sudah pikir yang new trend of management. Dia ada sudah, dia very heavy on consultation. Okay, next. Pendekatan pewartaan yang kita buat di Sabah setakat ini, proses-proses yang kita buat. Next, sorry ya, tajuk saya pula. Oke, pertama, inisiatif kerajaan. Ini kita cari kawasan, kita mau GZ, ini penting untuk sumber air, ini kawasan dia, dan kita coba GZ. Itu satu, kan? Jadi di Sabah nih kami sudah cek, based on existing data, desktop study, dan kami ada turun juga to the ground, hampir keseluruhan negeri kami sudah cek lah. Mana-mana yang perlu kita lindungi untuk sumber air, bukan setakat untuk sekarang, tapi untuk masa depan. Dan kami juga dalam proses pengesahan di lapangan. Okay. Dan beberapa kawasan juga, untuk makluman,
di bawah enactment ini dia ada satu klausa untuk mewujudkan jawatan kuasa. Di peringkat daerah kami sudah wujudkan jawatan kuasa tadahan daerah di CMC yang dipengurusikan oleh pegawai daerah. Oke, ada sudah di setiap daerah dan saya rasa Christopher ada hadir untuk papar itu hari di CMC papar. Basically kami akan bentang di sana dulu. Dia bilang dia punya management style dari bottoms up. Kita start di peringkat, baru kita bawa pergi majelis. Dibentangkan di jawatan kuasa tadahan daerah dan kita juga bawa kepada community setempat. Ini yang besok saya mau pergi Bingkor itu sebab ini. Bawa ke community setempat dan kita akan buat proses-proses berulang sampai dia diwartakan lah. Oke, ini satu. Ini kerajaan punya. Kita yang cadang. Oke, yang kedua. Next. Oke, inisiatif community. Ini pun ada. Community bilang, ini kawasan kami ambil air dari sini, dan kalau boleh ada undang-undang untuk wartakan di kawasan, kami mau dia diwartakan. Ini yang banyak berlaku sekarang, sebab saya rasa atas kesadaran diorang pentingnya sumber air kan, kalau tidak, karena buka, rusak air gravity kita, dia bilang. Ini permohonan daripada community melalui JPKK atau Ketua Kampung. Nah, si Nosi JPKK kan. Oke, Nosi. Jadi, bila kamu apply, kita akan buat bengkel bersama community di sana. Tapi kami takut, kita mau cek juga kan, kawasan-kawasan itu, dia bilang, tadi itu mestilah memastikan impact kepada sosial ekonomi ditentukan dulu. Jadi kami akan masuk, kita akan cek sama-sama, dan kawasan yang kita muktamadkan bersama itu, kita akan bentang kepada jawatan kuasa yang tadi itu di peringkat daerah. So, ini proses dia. Oke? Sinosi banyak surat kamu antar permohonan. Tapi kalau kau antar pergi daerah, kalau di Penampang, kami ada JPS Penampang, antar saya sana. Adalah prosesnya itu. Oke, ini inisiatif yang kedua, community. Dan yang ketiga, ini yang community ini selalunya, dia punya gravity itu selalu doang mau apply kan. Takut juga kan nanti jadi Miloping, bagus-bagus. Sky Juice, lama-lama Miloping pula nanti. So ini salah satu proses, itu saya punya colleague lah, pergi melawat, cek, kami ambil kedudukan yang sangat tepat, kami pakai GPS yang boleh digunakan sebagai proof di mahkamah. Itu kami bincang sama Land Survey, which one equipment yang patut kita pakai. So kami guna itu. Itu mapping yang kita buat. Next. Ini yang ketiga, inisiatif macam sekarang. Yang sedang berlaku sebab inisiatif pengurusan sumber asli yang lain, macam hutan, biodi, tanah, flora dan fauna, terlibat juga kami di sana. Macam R itu, ini untuk renewable energy, kan? Jadi kamu rasa kami pengurusan tadahan itu sangat penting, jadi dia jadi macam ini. So, bila R itu roadmap ini keluar, dia akan identify kawasan-kawasan yang perlu kita urus. So, yang ini datang daripada third initiative inilah. Ini pun banyak juga kami terima. Ya, macam kalau kamu ingat ada Man and Biosphere Reserve punya program di Cochrane Park, dia banyak dia bilang kita cadang ini untuk dua jenis itulah. Kalau bukan perlindungan, kita cadang sebagai pemeliharaan 36 atau 38. So ini biasanya hasil dari kajian atau dapatan program dan juga dia telah melalui biasanya program ini banyak consultation. Itu yang kami suka. Sudah ready dia punya consultation. Next, 3 pendekatan. Ini yang biasa kami kerja sama lah. Out of Borneo, ada Rally International di Telupit dulu. Next. Baiklah kita tengok. Ini proses dia. Cadangan tadi itu dari 3 inisiatif, 3 proses. Cadangan pilihan kita akan bawa ke majlis. Selepas dibentang di DCMC, kita bawa ke majlis. Dan majlis ikut proses section 35, kita akan bawa kepada tuan yang terutama lah. Itu proses perundangan dia. Boleh kan? 3 inisiatif dan dia akan pergi begitu. Jangan sampai hantar saja, mau warta sudah. Tidak, dia ada proses lagi. Next. Ini yang saya sebut tadi itu, kawasan pemeliharaan itu, sebab dia sangat subjektif. So, kita kena bangunkan kaedah. Kaedah ini peraturan. Macam juga undang-undang kawalan penyakit berjangkit. Dulu tiada, kita pakai mask. Tiba-tiba dia buka peraturan baru selepas COVID, kita mau ada peraturan baru untuk semua orang mesti pakai mask. Begitulah, sama juga. Kami akan ada perintah-perintah yang berkaitan juga untuk ini. Satu, kawalan activity lah yang saya sebut tadi. Dan kedua, yang sangat penting, pembangunan kaedah dan mekanisme mestilah melalui proses consultation. Very heavy on consultation. Kan? Macam yang
apa itu, macam kita punya MAS itu pun ada consultation di peringkat tertinggi lah. Itu sebab dia come up with MAS, social distancing. So basically mau urus tadahan pun lebih kurang begitu juga. Jadi kita akan come up with the kaedah atau peraturan yang di bawah enactment, di mana untuk makluman, kaedah ini tidak perlu pergi Dewan Undangan Negeri. Dia menteri saja. Dia announce saja, dia warta, jalanlah tuh. Okay? Basically, lepas pergi DUN, kawasan ini sudah disiarkan sebagai kawasan pemeliharaan air, dan menteri akan announce dia punya kaedah kawalan, which is the do's and don'ts itulah. Tidak boleh tanam kelapa sawit lagi, begitu. Boleh tanam gata, tapi tidak boleh buat terracing, main lubang-lubang saja. Durian boleh, durian boleh, begitu. Itulah dia punya peraturan lebih kurang. Boleh buat, bolehkah buat rumah? Dia bilang, boleh. Tapi kau punya sewerage mesti ada, at least ada septic tank. Begitu. Lebih kurang begitulah. Dia punya layman terms, kan? Bila kau tengok peraturan itu, begitulah dia akan buat. Boleh tanam herba, boleh. Kau mau tanam, apa yang di Tambunan famous tuh? Tuhau, boleh. Begitu. Begitulah lebih kurang. Biasanya dia tidak mau kita buka tanah saja. Secara besar-besaran. So, basically itulah kaedah kawalan yang setakat inilah. Penggunaan racun, penggunaan baja, semua itu. Oke? Next. Oke, ini pengalaman dan cabaran kami. Sikit-sikit lah kan. Oke, next. Oke, proses consultation dengan community kami tidak pandai. Sebab kami ini dulu technical department. So, kami ada bangunkan modul consultation community dan kami kerjasama dengan Pakos tahun 2002, lagi lama sudah. Di Tambunan sana kami buat, di Tikolet. Dia punya pilot site untuk buat modul. So, macam mana mau masuk kepada community, mesti bagi salam dulu kan. Ada dia punya protokol lah. Okay? Kami ada kerjasama dengan Pakos dan kami masih gunakan lagi. Okay? Takkanlah terus-terus bawa undang-undang kan. Mesti mau duduk-duduk sama-sama cerita. Okay? Dan kami akan pastikan kita buat penerangan yang jelas dan betul-betul difahami lah dalam awal proses. Itu kami punya consultation proses. Jangan takut. Ada modul kami, Pakos yang bangunkan bersama dengan JPS. Okay, next. Ini masalah dia lambat. Banyak orang komplain kami lambat. Tapi inilah kami yang saya cakap tadi, tanggung jawab diberi tanpa tambahan kaki tangan. Jadi banyak kami ini yang engineer karena tren untuk buat kerja-kerja begitulah. Kita panggil apa itu? Natural Resources Management. Kan? Okay. Mengambil masa yang lama. Okay. Mengambil masa yang lama untuk disiapkan. Dan permintaan untuk perlindungan sumber air semakin meningkat. Ini community punya request terlampau banyak. Dan terdapat kawasan dikenal pasti sesuai untuk pelindungan air sebenarnya untuk GZ di bawah 36, tapi ada sudah community di sana. Itu salah satu cabaran juga. Dia sebetulnya sangat sesuai untuk 36, tapi ada sudah ya kan. Contoh, kawasan Upper Babagon Dam. Dia sebenarnya Babagon ni dia salur air kepada bukan setakat KK, Pinampang. Ada sebagian tu pergi Papar, ada sebagian tu pergi Tuaran. Tetapi di atas tu ada 3 buah kampung sudah. Ini maksud saya. Dia sepatutnya kalau mau total lock up kan, kita lock. Tapi tidak boleh sebab ada sudah kampung. Babagon Toki, Kolosunan, dan ada Tampasak itu. 3 kampung. Jadi kami heavy consultation di sana sebab kita akan gazette di bawah 38. Tapi belum gazette sebab itulah saya bilang consultation. Kan? Alright. Okay, next. Ini biasa. Inilah ini di Babagon Toki di Kolosunan lah ini. Kumpul-kumpul cerita-cerita, ada yang pandai panas sikit, kita kasih sejuk. Biasalah itu, consultation memang begitu. Telus dan jelas, begitu. Okay, ini di Sonsogon Magandai Kota Morodo pun kami masuk. Okay, next. Alright, rumusan. Okay, sudah kan, lepas ini kita bercerita banyak sikit lah. Saya rasa ada keperluan mendesak. Sebab peruntukan undang-undang ada, jadi kita perlu jalankan. Dan depletions of resources pun semakin laju. Kan sekarang? Dengan teknologi, mesin, semua kami. Okay. Second one is itu consultation lah. Consultation. Third one is human resources, macam kami ini. Next, NGO ataupun NPO. Kami sangat mengharap ada kerjasama begitulah. Dan inisiatif pengurusan sumber oleh community berdasarkan adat dan budaya boleh diambil kira dalam kami punya itulah. Mengikut kesesuaian dalam hasrat kerajaan untuk mengurus tadahan air. Saya rasa nanti community protokol kita akan tengoklah kesesuaian. Kan tidaklah lantak terus. Nanti kita tengok kesesuaian. Saya rasa bengkel hari ini kamu mau come up with the protocol.
Selesai itu saja. Thank you very much. Next, ada? Tiada lah. Yang tadi itu saya rasa itu tidak perlu. Habis sudah kan? Next. Oke, thank you Kota Hua dan Ponsiko.